Kita bersama dengan Johan. Super spontan All Stars. Izzat Razak in the house, y'all. Ini dia. Zan. Malu. Tahniah, Zan. Yeah, thank you very much. First All Star winner. Yeah. Macam mana rasa ni tu? Rasa mula-mula rasa nak ke toilet ajalah, risau. Right. Memang risau, tak tahu siapa menang, tak tahu apa permainan dia, tak tahu macam mana. Tapi bukan soal kemenangan, tapi soal pertandingan. Sorry, terdampak tadi. Maksudnya? Tak, terdampak perut. Okey. 3 bulan tak diet. 150,000 dan sebuah motosikal adalah hadiah kemenangan Zizan Razak, tuan-tuan dan puan. Dah boleh sangat dah. 150,000 tu berapa kena bayar teks? Ha? Ha? Terkejut. Oh, tadi lupa nak cakap tadi lah, lama Abang Rashid tak main badminton kan? Krik. Badminton apa? Tak, aku lost ni. Apa tadi, ni? Tadi Abang Rashid tadi datang? Itu bukan Rashid Sidik, Rashid Sibik. Dah spontan dah habis dah, tak payah buat sangat. Okey, Zan. Silakan. Mungkin sedikit tentang apa yang Zan nak recap tentang competition ni. Yalah, for me, pengalaman, whatever. Dia bukan soal bertanding dah. Dia soal kemesraan, keakraban. Kita kawan semua kat situ. Berjuang, orang kata. Bukan untuk kita tau. Kita buat untuk peminat-peminat. Untuk melihat kita melawak, orang kata berketawa. Ramai orang rindukan Jambu, apa ni, Shiro, Aceh semua dah. Dan sebagainya, termasuk Jozan. Yes. Okey. Sorry. Super spontan dah selesai. Lepas ni akan ada julap pula. Juara lagu parody. Zizan terlibat juga? Saya tak sakit perut. Saya tak akan ambil julap. Itu bukan julap. Juara parody. Juara parody tak. Saya tahu suara saya tahap mana. Saya rasa tak berapa sedap untuk saya nyanyi. Memang tak kena. Tak kena. Tapi ni bukan pasal suara. Kreativiti. Cara macam mana kau nak ubah lagu. I know about that. Actually, sebab apa kita nak pergi ke PC Sheila Majid. Okay. PC Sheila Majid. Tak sangka. Mari kita saksikan Robin. Pelaksanaan album Runut Bunyi. Film Sinaran. Ya, November 26. Sinaran. Kalau tidak, you pun terlibat. Tapi disebabkan sesuatu tentu, tak dapat be part of it. Itulah, tak apalah. Ada rezeki lain. Banyak lagi. Sheila Hamzah ada. Sheila Bambu pun boleh. Sheila Bambu. Zan, kita nak cakap tahniah Polis Evo sekarang ni 17.2 juta kutipan di Pawagam. Alhamdulillah. Satu kejayaan yang besar. Semalam saya diberitahu hampir mencecah 18 juta. Semalam. Wah, masih lagi di Pawagam sana? Masih lagi di Pawagam. Itu sangat membanggakan saya juga. Ini antara filem yang paling lama bertahan. Ya, alhamdulillah. Saya pun tak sangka. Paling lama. Kita jumpa FFM tahun depan lah. Tapi sebenarnya, bila... Nabi buat apa sana? Lighting? Mengacara. Oh, pengacara. Pengacara ni, red carpet je. Oh, ya. Kat luar. Jangan cakap macam tu. Zan, terima kasih banyak. Sudi bersama kami. Mungkin ada ucapan kepada peminat-peminat yang mengundi. Okey, bawa balik-balik. Terima kasih kepada peserta-peserta Super Spontan All Star. Saya ucapkan terima kasih kepada peminat-peminat yang mengundi saya. Terima kasih Aflin Shauki. Terima kasih Visual Work. Terima kasih Astro. Dan terima kasih juga untuk kru-kru produksi untuk Super Spontan All Star. I love you so much. Ini hasil kita. I love you ZTF. Terima kasih. Thank you so much. Zizan Razak. Kita saksikan VT Filem Meletup minggu ini. Roll it! The Walk di tangga kelima minggu ini. Sepatutnya tajuk asal filem ini ialah To Reach the Cloud. Tapi tukar The Walk the Clouds. Meremang bulu roma. Itu bahasa Perak. Bahasa Melayu, Goosebump. Di tangga keempat. Filem ni memang betul-betul boleh mengembalikan kenangan zaman kanak-kanak korang. Kalau tak cari, korang tengoklah. Memang best gila. Paranormal Activities, The Ghost Dimension di tangga ketiga. Sebuah filem sebuah keluarga yang berpindah dari rumah baru dan biasa. Our Times di tangga kedua. Kalau korang nak tahu, pelakon-pelakon dan pengarah filem Our Times dari Taiwan ni sempat bertemu peminat mereka di Malaysia baru-baru ni. Baguslah. Macam itulah. The Last Witch Hunter, juara filem meletup minggu ini. Konon-konon filem ni bakal ada sequel. Sama-sama kita nantikan filem lakonan Vin Diesel.